M-A, ma. V-A, va. N-A, na. B-A, ba. S-A, sa. Oke. Ya dong, huruf E. E. I. I. U. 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 O. O. I. I. Ha. Okey, buka jauh. Buka apa-apa. Okey, cuba kakak baca. P-E. P-E, pa. Nanti ya. Ha ni. R E R R E R E R R E R S E S T O T W W A Y W W W I V V. Kakak berapa tahun? 4 tahun. Okey. Ini adalah smart wheel.